Tahun lalu saya berdiri di sini, saya menyuarakan hasrat rakyat Sabah, di mana banyak masalah-masalah yang saya hadapi. Tetapi hari ini nampaknya berlainan sudah, karena kita nampak pentadbiran baru di bawah Perdana Menteri yang baru, ada ubah sikap, di mana kita dapat satu menteri tambahan dan satu menteri yang dibagi jawatan paling penting dalam negara, Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Jadi kita tidak boleh lagi, rakyat Sabah tidak boleh lagi mengeluh mengapa Sabah ini ketinggalan, mengapa Sabah ini mundur, mengapa janji-janji yang diluahkan belum sampai. Tidak lagi boleh mengeluh dan menuduh kerajaan persekutuan. Karena sekarang kita nampak bahawa Menteri Kemajuan Luar Bandar ini orang datangnya dari Sabah. Jadi kalau Sabah tidak dapat peruntukan besar, Sabah tidak dapat layanan dari kerajaan persekutuan, mungkin orang Sabah sendiri yang anyaya rakyat Sabah. Boleh minta penjelasan? Nak masukkan ucapan lagi, Mas? Terima kasih. Ya, saya memang masih fresh ucapan itu saya dengar, sehingga ada wakil rakyat kita menyatakan bahawa sebelum itu bahawa rakyat Sabah ini tinggal di banglo tetapi tidur di tandas. Jadi apakah hari ini yang berhormat bertanggapan bahawa kita tidak lagi tidur di tandas, kita tidur di banglo yang sama, dalam katil yang ampuh sama-sama, dan perlu melihat ke arah masa depan dan mimpi yang sama. Menteri Sabah saja yang tidur di banglo. Sekejap je, ringkas je. Saya ingin penjelasan daripada Yang Berhormat Kalabakan. Mendengar penjelasan beliau, nampak gaya seolah-olah ahli parlimen Sabah ini hanya mementingkan jawatan menteri, dan bila dilantik sebagai menteri semua sudah puas hati, dan sampai kinabatangan kata sudah tidur dalam banglo yang sama. Macam mana ini? Saya rasa ini merupakan satu kenyataan yang amat mengelirukan dan tidak agak premature, dengan izin agak premature untuk membuat kenyataan yang seperti itu. Shah Alam salah faham. Kalau ada tambah menteri, jawatan yang baik, masalah mungkin dapat diselesaikan di Sabah. Bukan kami mau menteri, sedangkan saya dilantik timbalan menteri, saya tidak terima. Jadi ini bukan, saya minta maaf saya. Mungkin Shah Alam kalau ditawar timbalan menteri terus tak hege-hege. Itu kita tidak. Jadi menteri mungkin. Saya banyak perkara yang saya mau sampaikan. Jadi saya tidak mau bagi peluang lagi, Datuk Speaker. Datuk Speaker, semua menteri di bawah kerajaan Barisan Nasional, di bawah Perdana Menteri yang baru 6 bulan, kita mau nampak mereka ini bekerja bertungkus lumus, prestasi baik untuk menyelesaikan masalah rakyat. Kita tidak mau menteri datang duduk 5 minit, habis itu kita nampak semua yang ada di sini kosong. Tidak ada. Saya tidak percaya semua menteri sibuk. Pergi mana? Waktu begini tak ada lagi saya nampak. Tidak ada menteri di sini. Menteri tidur di banglo. Tidak ada. Jadi inilah, Datuk Speaker, saya mau menyentuh perkara-perkara pentadbiran. Ini KPI apa ini? Minta jangan ganggu. Pagi tadi apabila Menteri KPI bangun menjawab soalan, kebetulan soalan saya dirangkum untuk dijawab. Tetapi Menteri KPI menjaga prestasi, dia tidak tahu ahli parlimen Kalabakan. Dia kata ahli parlimen kebelakangan. Tora maka KPI. Ini Datuk Speaker, Menteri jaga KPI. Jaga prestasi kita semua, jaga prestasi keseluruhan satu negara. Malahan pula Menteri KPI ini bukan satu orang, 2 orang. Apa macam pentingnya ini kementerian, 2 menteri penuh. Apa yang dijaga?
Saya, Datuk Speaker, saya tidak pertikaikan perlantikan menteri, kerana itu prerogatif Perdana Menteri. Tapi saya mau pertikaikan menteri yang tidak buat kerja saja. Datuk Speaker, Menteri KPI ini kebetulan Presiden Gerakan. Presiden Gerakan. Kenyataan-kenyataan yang dibuat dalam perhimpunan gerakan, niat tidak baik. Pemuda gerakan buat usul meminta supaya gerakan keluar dari barisan nasional. Kenapa usul ini tidak ditapis oleh gerakan pusat dahulu? Mereka sengaja keluarkan untuk dapat publicity, supaya orang-orang, terutama sekali orang Tionghoa, dapat menyokong kembali kepada mereka. Mereka, Datuk Speaker, di Semenanjung hampir gulung tikar, tinggal 2 kursi parlimen. Tidak ada gerakan lagi. Tinggal 2 kursi parlimen. Kemudian masuk ke Sabah, kita nampak bekas mantan SAP punya ahli yang menjadi menteri. Orang ini masuk gerakan, dibagi kursi menteri. Orang Cina kata di Sabah, kenapa kerajaan Barisan Nasional butakah? Orang-orang Tionghoa di Semenanjung sudah tolak gerakan, belakang kasih menteri di Sabah. Jadi saya berharap supaya jangan sampai nanti kita Barisan Nasional menanggung beban, kerana orang Cina Sabah kata sudah ditolak di Semenanjung, ditaruh di Sabah. Jadi rakyat Sabah, terutama sekali orang Tionghoa, tidak terima parti gerakan ini. Tidak terima. Jadi Datuk Speaker, Kalabakan. Datuk Speaker,